sekali kita ke isu lain yang lebih lebih panas lagi. Hmm. Kekerasan seterusnya uh, persepsi salah guna kuasa kerajaan. Baru-baru hmm. ini bila um, PM kata memberi amaran keras kepada hmm. susul politiknya. Itu apa dia tu jelajah Malaysian Digital di bawah Kementerian Komunikasi. Ini ditunjukkan uh, program-program rasmi kerajaan sepanjang minggu kempen bahaw seminggu bahaw ini yang dicari itu... oleh Farhan dan rakan-rakannya. Hmm. Rakan -rakan hmm. hmm. So yang itu tu maksudnya jelajah uh, Malaysia Digital di Sabah tu bila tu? Oleh MDEC tu. Dalam seminggu uh, da, dalam tempo eh. dah bubar lah. Dalam tempo dah, dah bubar lah. Bubar. Oh, dalam tempoh dah bubar. Kemudian ada kipin. program town hall santuni pekebun kecil. Yang kat itu tu apa dia tu? Rancak Madani Sabah program apa pula tu? Kemudian ada Persatuan Industri Sabah. Nama -nama. Kemudian sudah tentulah surat eh uh, ialah Ceplos kata ini bukan surat sokongan, ini surat panjangkan, pemanjangan. pemanjangan ada tapi rakyat keseluruhan kata ini surat sokongan lah, <tik> kan. Ha, ya ini saya ya lah. Saya kalau tanya saya saya kecewa lah kan. Saya daripada semasa saya jadi menteri kan, saya bagi arahan yang jelas kepada kementerian saya dan agensi-agensi saya. Hmm. Jangan terlibat langsung dalam apa-apa kempen pilihan raya dan jangan terlibat langsung buat program di kawasan parlimen saya pandan. Hmm. Sebab tu cuba tengok. Hmm. Saya, saya jadi menteri ke, saya tak jadi menteri ke, saya ahli parlimen biasa dulu ke, dia keadaan di pandan itu dia tak berubah dia tak adalah tiba-tiba ada um, apa nama ni satu program Director. besar Contohnya, <laughs> lah di bawah um, kementerian ekonomi kan ada agensi CCUS tiba-tiba uh -huh. ada CCUS untuk pandan <laughs> tak <laughs> ada tak ada kan <laughs> tak ada saya yang itu boleh semak memang saya beritahu jangan datang dekat um, Okey lah Orang kata saya bodoh lah Apa salahnya YB Dekat kawasan sendiri? Ah ha, Sebab itulah Kerana Bagi saya itu Telah pun menjadi Salah guna Okey ha, Jadi bila kita Sebagai menteri Menggunakan Kementerian Sumber kementerian kita Ataupun Agensi-agensi kita Untuk uh, Membuat program Uh, yang menggunakan sumber rakyat dan sumber kerajaan untuk kelebihan kita bagi saya itu salah guna hmm. kan jadi sebab itu masa contohnya pilihan raya negeri kemudian pilihan raya kecil uh, sungai bakap saya memang pakai kereta sendiri hmm. dan juga bodyguard saya memang kena ikutlah hmm. saya bayar sendiri hmm. dah Hotel dia, allowance dia, overtime dia saya bayar sendiri. Dia terpaksa lah duduk hotel-hotel 3 -hotel bintang aku kan? Uh, kan. Jadi, orang akan kata bodoh lah. Orang akan kata, uh, selalunya chaplains, hmm. geng-geng damai ni akan kata lah. Sebab itulah dia tak boleh jadi menteri ke ahli politik semua. Dia ni straight sangat. Hmm. Dia ni langsung tak boleh bengkok-bengkok. Tak practical? Tak practical. Uh, jadi menteri tak practical. Kalau tak kalau praktikal itu maksudnya menyambung perkara-perkara yang dulu kita tak suka. Hmm. Dan saya memang tak suka kerana bagi saya itu tak adil. Saya mungkin tak bersetuju dengan PN dengan PAS dengan Bersatu hmm. ataupun dengan parti lain. Ada perkara tapi saya tak bersetuju secara politik perkara yang mereka bawa. Tapi saya pernah jadi pembangkang. Hmm macam mana kita nak lawan kerajaan kalau kita ni kena pakai duit kita sendiri susah payah semua kan tapi kita berkemping kat sini dengan susah payah kita kat situ ada agensi besar kerajaan kemah semua dia bayar bagi makan percuma semua lepas tu menteri calon yang lawan saya itu datang sebagai menteri benda tu tak adil dan bayangkan katakanlah 2-3 tahun daripada sekarang, PH atau PKR bukan lagi jadi kerajaan. Dan yang jadi kerajaan tu katakanlah PN. Buat sebijik macam itu. Then you nak cakap apa? You nak cakap ni tak adil? Oh menyalahgunakan kerajaan semua. Eh yang kamu masa korang dulu. Kan? Jadi sebab itu, saya memang ada satu perkara yang saya tak selesa daripada dulu lah. Hmm. Ada sesetengah amalan itu tidak berubah walaupun kerajaannya tengah berubah. Saya kalau AMNO buat saya tahulah mungkin itu darah daging AMNO. Hmm. Tapi tak hanya kerana ini kerajaan perpaduan. Ada AMNO dalam tu semua. Kita yang PKRPH ni jangan ikutlah. Hmm. Kan? Kan? Kemudian maksudnya membentuk kerajaan perpaduan dan kerajaan madani ini orang lama-lama akan kata bukannya uh, pkr PKRPH ini boleh membawa roh reformasi ke dalam kerajaan dan mempengaruhi UMNO dia terbalik pula kita pula pergi ikut UMNO cara kan macam dulu-dulu contohnya kan saya satu perkara yang saya tak selesa um, ialah bila ada saja kempen pilihan raya dan ini berlaku tau dalam sejak tahun 2022 bila kerajaan perpaduan ni dibentuk yeah. kan. Agensi-agensi tu memang akan berlumba-lumba buat program kat bawah. Macam ni lah. Hmm. Ni apa kena mengena dengan jelajah Malaysian Digital dekat Sabah ni. Malaysian Digital ni untuk startup semua. Hmm. Ini dibuat kat mana pun tak tahu ni. Tapi itulah caranya bila orang dah jadi menteri semua, Uh, dia tak nak macam kita ni, turun pakai uh, selipar, jumpa rakyat, takut ada 5-6 orang malu menteri. Hmm. Uh, kalau agensi buat, kementerian buat, kemah, besar semua dibayar, semua ni makan ada, maka dia boleh mobilize orang, nampak ramai. Jadi, benda itu memang berlaku. Dan saya rasa di pilihan raya negeri Sabah ini pun masih lagi berlaku kan jadi yang itu bagi saya satu satu perkara yang saya kecewa lah sama juga benda-benda yang mungkin orang rasa kecil lah saya Aha. ingat pilihan raya kecil Sungai Bakap hmm. saya pakai kereta sendiri kemudian driba sendiri kemudian bodyguard saya saya bayar allowance sendiri hotel sendiri semualah makan maksud saya kan Pagi tu saya pun makan lah uh, dekat gerai sebelum pergi kempen. Mula pergi bilik gerakan semua kan. Tiba-tiba bunyi siren ni. Outrider oh. semua banyak kan. Timbalan Menteri KPDN, Fuziah Saleh. Uh, berkempen dengan outrider, dengan kereta dan agensi-agensi KPDN duk ikut dia untuk pergi berkempen. Benda hmm. tu kalau kita jadi pembangkang dulu, kita memang marah betul-betul lah. Eh ini masa kempen. Kalau lah you kata Kena macam PM kata Oh Kereta rasmi tu Sebenarnya boleh pakai Saya kereta rasmi pun tak pakai tau Masa tu ha. Saya memang pakai Kereta saya sendiri kan Tapi katakanlah lah PM kata Okay lah Kereta rasmi Ataupun ini Which you agree? Apa dia? security? Security reason? Untuk PM Saya rasa Boleh Ha, untuk PM tu kerana security detail dia banyak sangat. So kalau you nak susun, tiba-tiba you kena susun bus lah. Ini semua panjang cerita lah kan. So saya faham. Tapi untuk menteri, security dia seorang je. Ha, dan memang menteri tak ada outrider, outrider, tak ada pengiring semua kan. Jadi tiba-tiba bila ada timbalan menteri datang, yang yang dia ada rider semua tu satu hal. Ni yang bawa agensi semua ni. Kereta satu-satu-satu kat belakang ikut semua. Daripada agensi tu agensi ni kan. Hmm. Uh, saya duduk di hotel. Uh, saya tak duduk hotel tu lah. Kebetulan ada orang nak jumpa. Saya duduk hotel cabut lah. Kan? Macam biasa saya antara orang paling kedekut. Hotel lah, rumah bahawa. kedai saya ingat. Waktu tu. Hotel rumah <laughs> yeah, kedai. Ya betul-betul. Aku duduk hotel rumah kedai masa tu. Ya yeah. yeah, betul saya ingat. <laughs> Siapa yang book tu? Uh, Syukri. Ya yeah, kan. Okay. Uh. Syukri. Kalau ya pun janganlah letak aku hotel rumah kedai. <laughs> ya ke hotel rumah kedai? Ya <laughs> ya. Yeah, yeah. Dekat belah terminal lah. Ya Jauh lah Parik Buntar. Taklah jauh sangat tapi.. Oh itu. ya! Hotel! Yeah. <laughs> Ha. Ya aku, aku agaklah muka masam. <laughs> Kalau iya pun janganlah letak aku hotel macam ini <laughs> kan. <laughs> oh ya ya, hotel rumah kedai tu. Okey, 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 okey. Sebab hotel tu teruk sangat, aku dah lupa. <laughs> dah. Okay. Tak, contohnya kan, jadi, jadi ada lah orang nak jumpa kan ha. pasal pilihan raya semua. Jadi saya pergilah kat satu hotel yang dia kata nak jumpa tu. Ha. Dekat situ jugalah ada seorang timbalan menteri duduk kat situ lah kan. Oh, oh dia punya pegawai ni, ada sepuluh orang menunggu menunggu dia kan ni ada orang bersalam ni ada apa kat sini oh tak, hmm. tak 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 kita sedang tunggu YB sekian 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 hmm. benda tu benda mudah yang boleh dibuat Aziz maksudnya benda hmm. tu kalau kita nak hentikan benda mudah kita boleh lah bagi alasan oh kita ini kerajaan gabungan maka reformasi kena buat perlahan-lahan yang lain betul lah okey lah nak hapus undang-undang tu boleh lah eh ini kalau pasal salah guna kereta agensi ni ni tak perlu tanya amno tak perlu tanya siapa-siapa lah itu niat kita masing-masing lah -masing. ha. kan jadi yang itu sangat bagi saya kecewa lah hmm. dan kalau saya sendiri pun sebagai timbalan presiden PKR sebelum ini saya rasa sebab itu saya gagal untuk mengajar kawan kawan Sebab tu dia, dia orang semua campak aku. Mm -hmm. nah, sebab dia kira, Mahamad ni semua kalau ikut dia, semua tidur duduk hotel rumah kedai. <laughs> kalau ikut dia, pakai kereta pun tak boleh. Mm. Ya tapi, um, itu yang kita hidup selama 20 tahun lawan BN. Mm -mm. Kan? Yang itu yang dulu kita kata kita nak ubah. Jadi kalau kita jadi rakyat biasa, apa harapan yang ada dalam negara ini kalau orang yang kita undi dia kata dia nak buat satu, dua, tiga eh tiba-tiba dia jadi sebiji macam itu dan benda itu benda yang sangat mudah untuk kita buat saya tak adalah oleh kerana saya tak tak buat macam dia orang ni, tak adalah saya akan kalah pandan. Mm -hmm. Saya rasa saya, kalau bertandian aku menang lagi pandan, tak ada pun. Tak ada pun contohnya, saya tiba-tiba hilang pengaruh saya dekat media sosial ke dengan rakyat, tak ada pun. Mm -hmm. Kan? Dan saya rasa diorang semua duk buat semua ni, tak ada pun tiba-tiba jadi popular hebat pun. Betul dia dia syok sendiri shock je sendiri. kan? Tapi mata yeah. rakyat memandang. Ya, Pak An nak tanya apa? Tak. Uh, saya <laughs> ingat masa time campaign PRU dulu, ada satu video yang dikeluarkan oleh YB time tu yang pasal lima benda yang patut dihapuskan. Ah, ha, lima benda ha, patut dihapuskan. Outrider dengan cium apa dia? Pasang pasang cium tangan. Pasu pasang billboard. Ah, uh, ha, uh, dengan bag. Ah, uh, bag pasal billboard. Ah. Uh. Okay, so uh, saya nak allude to my question lah. Kalau YB dalam satu position of power, hmm. adakah YB akan put rules in place? Yes. Posted? And then you have to say And you have to tell hmm. Sebab pegawai-pegawai kerajaan ini juga Perlu assurance Yang dia tak kena marah oleh menteri dia Bila dia tak buat ah, betul Ah, betul. Macam saya sampai hari pertama Pegawai KSU semua tunggu Saya punya SUSK semua tunggu Saya cakap on the spot keluar kereta Rule pertama Jangan ambil beg aku Kalau saya ni sebagai manusia Beg pun saya tak boleh pegang Tak payah jadi menteri lah dan saya perlukan beg untuk exercise. kan? Hmm. <laughs> so I I think benda tu sebab Uh, to be fair juga kepada pegawai-pegawai lah dia akan jadi on the spot all the time hmm. kalau dia tak buat menteri tu marah kalau menteri tu marah mati dia aha, aha. jadi dia memang perlu dikodkan dan hmm. perdana menteri kena sebut yang ini yang ini yang ini hmm. hentikanlah buat yeah, nah. hmm. so lepas ni baik uh, kan ini we. kemudian nak kena masuk sedikit lah pasal Syamsul Iskandar yeah. ni kan ya yeah. yes yeah, dia tidak membantu datuk seri anwar lah hmm. macam saya uh, apa nama ni uh, komen saya dekat tiktok semua semalam lah kan hmm. saya kata datuk seri anwar satu dah memang satu pukulan lah di parlimen bila pasir mas bangun tanya macam itu ha huh. dan saya ingat datuk seri anwar tak ada pilihan kecuali kata saya telah bagi amaran keras Hai lah bagi amaran keras macam mana pun di mata rakyat eh takkan amaran keras je hmm. pecat jelah kan sama juga soal orang kata ini bukan surat sokongan semua kan ini kami pun dapat macam-macam yang orang hantar ke pejabat saya hmm. Selalunya pegawai-pegawai saya akan tapis and buat due diligence dulu dia macam mana. Macam sebab tu ada orang mungkin tak suka kat saya. Susah nak jumpa masa saya menteri dulu. Mm -hmm. Sebab kalau setakat nak datang melobi semua, saya tak berminat. Saya rasa sepanjang dua tahun setengah saya jadi menteri dulu, berapa kerap je saya jumpa orang yang bukan kerajaan. Uh, yang swasta ke apa. Sebab kalau setakat nak bagi tunjuk proposal semua, tak apalah. Uh, mm -hmm. Saya akan hantar, uh, you deal dengan pegawai. Kan? Jadi pegawai buat due diligence. Mm -hmm. Kalau benda itu sebenarnya urusan biasa, kemudian sama ada you tulis balik surat ke dia, suruh dia pergi hantar terus. Dia sebab kalau saya pun tulis ah uh, ni dipanjangkan untuk pertimbangan semua ni maka counterpart di kementerian lain ataupun pegawai di kementerian lain dia akan berkira-kira ini arahan ke apa ni kalau tak buat macam mana apatah lagi kalau datang daripada setiausaha politik kanan PM dan dalam perkara ini ini sebenarnya ialah perakaelayakan kontraktor tender ni maksudnya Uh, ini yang mungkin orang lain tak faham lah, okay. soal pan, ya, ya, kalau orang kata panjangkan, panjangkan. Ini tender terpilih dan pra-kelayakan, maksud dia apa? Nak tanya. Uh. Dia dah uh, tapis siap-siap? Ya, yeah, maksudnya dia bukan tender terbuka dia tau. Bukan tender terbuka. Uh, dia bukan semua orang boleh masuk, uh. hanya yang telah disenarai pendek oleh kementerian itu. Ha, barulah dia, dia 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 apa ni boleh masuk di dalam tender terpilih lah kan. Hmm. Jadi bila dia pergi kepada setiausaha politik kanan tim, uh, perdana menteri, maksudnya dia nak suruh potong masukkan dalam senarai yang dia memang tidak di senarai lah. pendek lah. Ini bukan tender terbuka. Hmm, hmm, hmm. Kan? Ha, jadi uh, dan bila dia datang tambah pula orang pergi check tu daripada enam syarikat tu yang mana ada CIDB aha, yang mana aha. ada dua je yang lain tu semua tak ada. Jadi kita kena tanya takkanlah sesuatu politik kanan perdana menteri tak semak dulu yang mana ada lesen CIDB yang mana ada track record kedua. kedua. Takkanlah sesuatu politik kanan perdana menteri tak tahu ini pra kelayakan pre queue Tender terhad ni, tender terpilih ni, you tak boleh nak nak hulur saja. Mm -hmm. Kecuali kalau orang kata, uh, dia berminat sekian-sekian untuk tender terbuka macam ni, then you pass lah, then you process lah. Itu pun dia kena beli. Uh, kalau saya lah kan, kita akan tulis balik kat dia, ikut prosesnya, uh, beli borang tender, pergi masuk tender semualah, yang kau nak suruh aku forward mm -hmm. tu kenapa? kan? Dan kita tahu, amalannya ialah, hantar melalui kabel ini ialah kerana dengan harapan kabel ini boleh membuka jalan hmm. dan dibuka balik pada soalan uh, berapa harga satu surat ini hmm. yang untuk potong kabel ini kan jadi bolehlah orang orang PKR uh, cuba nak mempertahankan tapi Uh, ini juga perkara yang masa bersatu buat. Masa Amnor buat dulu kena hentam betul-betul tu. Fahmi Fadil siap tweet macam-macam tu. Mana Fahmi surat Fadil sokongan. sekarang sokongan. Surat sokongan semua. Dulu hentam. Yang diorang ni tak faham ialah kesian kepada penyokong PKR dan PH yang biasa ni. Dia berpuluh tahun dia bertempur ni. Ha hmm. uh, kalau ada surat sokongan oh, dia akan hantam-tantam. Sekarang keluar daripada Syamsul Iskandar masuk gua lah dia <laughs> so dia tak boleh nak jadi kekecewaan itu benar jadi kita tak boleh nak kata oh kalau kita buat itu surat dipanjangkan hmm. kalau orang lain buat surat sokongan hmm. tak boleh lah and then tambah lagi ialah kita ini diletakkan di atas standard yang lebih tinggi di mata rakyat sebab ini parti reformasi hmm. ini parti yang kata nak membersihkan rasuah jadi semua perkara-perkara ini kan kita tengok CPI nantilah. Corruption Perception Index kan. Kerana itu pandangan rakyat. Itu yang saya pernah sebutkan sebelum ini. Usaha kerajaan mengenai rasuah ini, kita tak boleh duduk dalam kepompong kita, live in our bubble. Hmm. Duduk dalam mesyuarat, PM check, KSN check. Oh, kita dah buat ini, kita dah buat itu. Maka kita ada gini-gini. Kita hebat. Keluar CPI, rakyat rasa tak ada apa sebab itu CPI index tu penting. Hmm. Kita sebenarnya tak improve mana tau CPI index dalam 2 tahun yang lepas. Kalau nak dibandingkan dengan credential reformasi. Sebabnya ialah benda-benda macam inilah. Rakyat tengok, hmm 2 kali 5 5 ke 2 rakyat tengok, uh, dulu kau kata tak boleh buat program, kau pun buat program juga. Yang jadi akhirnya, uh, lama kelamaan, tak lamalah dengan cepatnya ni kan, hmm. kita akan hilang goodwill uh, husnuzan sangka baik rakyat kepada kita lah jadi kalau nak masuk pilihan raya nanti Dato' Seri Anwar nak cakap apa takkan dia nak cakap sakau balik kita lawan sakau orang tengok. Okay. kan tengok lah. kan hmm. jadi ini perkara-perkara yang dan saya ada hak untuk untuk Membebel panjang Pasal benda ni ha. Sebab yang masuk lokap Bukan Syamsul Iskandar hmm. Yang kena kejar polis Kena gari Kena tangkap semua Kena saman Sampai 16 kes Bukan Syamsul Iskandar Dia satu pun tak ada Yang kenanya aku yang yang hulur tengkuk untuk bina dan bantu PKR dilihat sebagai parti yang lebih berani melawan rasuah orang-orang macam saya tiba-tiba ha dia Surat sana, surat sini, semua kan. Jadi, sebab itu saya tak berpuas hatilah kalau PM. Dan itu bukan kali pertama PM kata saya akan tegur dia. Hmm. Dalaman saya dah berapa kali sebut. Berkali-kali. Maksudnya waktu surat keluar pun YB dah bercakap dengan Bukan kes ini saja. Banyak lagi kes lain. Hmm. Dah sebut. Dia mengaku. Ya, ya. Nanti saya tegur. So, saya dah marah dia. Saya Tapi jadi lagi. Jadi lagi. Dia masih lagi ada kat situ. Kan. Jadi... Kan Kalau Dato' Seri Anwar dengar pun ni Kalau ada dia ada kat sini Saya beritahu Sekian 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 Dato' Seri janji Sekian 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 Tak ambil tindakan pun hmm. Kan Jadi Kalau saya rasa macam tu Rakyat biasa Lagilah Kan Jadi uh, Masa ni ada setahun Dua tahun lagi Kan hmm. Jadi uh, lawan tetap lawan lawan sakau ini kata-kata keramat Anwar Ibrahim jangan satu masa nanti kata-kata keramat itu hilang hmm.